Madam. Elok, elok, elok. Tegak, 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 tegak kepala, tegak, tegak kepala. Jangan tegak je. Okey. Pandang depan, pandang depan, pandang Adam. Kenapa geli ke? Elok, elok. Okay. Panjang. Mana? Tu. Panjang. Tu. Iya ke? Nak potong mana ni? Botak. Ha, nak botak? Eh, pandang depan. Sekarang tak payah pegang lah. Sekarang tak payah pegang kepala dah. Kalau sebelum ni kan kena sebelum ni kan kena tolong pegang kepala. Oh. Ha, lah tak. Sekarang tak payah dah. Biasalah. Banyak kali lah. Mudah-mudah dia tengok. Ambil mesin kan tau. Sudah geli. Adiklah tau. Tolong sedekah tu. Ha.